yang di penjara, yang merengkok dalam kamar sepi, dikelilingi kawat berduri, kerawang berkasih, dan keluarga yang menderita. Sebab itu saya ulangi, kita harus ingat kepada tuntutan dan kebijaksanaan rakyat. Pakatan rakyat sendiri, baik kerajaan-kerajaan negeri, pimpinan kita dan wakil-wakil kita di parlimen, sedang diperhati dan diteliti oleh rakyat tentang prestasi kita dan suara kita. Apakah yang kita ungkapkan itu ungkapan baru yang konsisten dengan agenda Pakatan Rakyat, atau kita masih membawa idea dan pandangan yang dianggap bobrok dan mencetuskan perpecahan di kalangan kita. Saudara-saudari, Pakatan Rakyat kini bukan sekadar pakatan politik biasa. Ianya gerakan politik dan gerakan massa. It's not merely a political movement or political party. It is a political movement, and in fact a mass movement demanding for change and reform in Malaysia. Maka oleh itu agenda kita bukan agenda parti politik semata-mata, tetapi agenda rakyat, agenda lembaga swadaya NGO, agenda pemikir, penyair, seniman, bloggers. Mereka berhak bersama dalam arus ini kerana mereka telah mainkan peranan yang penting untuk menuntut perubahan yang sebaiknya. Maka kita perlu apa yang diungkapkan oleh pemikir sebagai keberanian kebenaran, the courage of truth, untuk menyatakan dengan berani kehendak kita. Apa yang diungkapkan dalam dasar Pakatan Rakyat yang diedarkan pada hari ini tidak lain dari membina negara bangsa yang berteraskan kepada kekuatan moral rakyat. Kita insaf bahwa kita hidup berteraskan keyakinan prinsip karamah insaniyah. Walaqad karramna bani Adam. Allah telah meningkatkan darjat keturunan Adam, semua manusia, agar kita lita'arafu, kenal dan menghormati di antara sama lain. Itu ketetapan dalam Al-Quranul Karim. Prinsip ini pernah diungkapkan oleh seorang pejuang kemanusiaan dan rakyat, Martin Luther King. A nation where its people will not be measured by the color of their skin, but the content of their character. Kita mau keluar dari kepompong perkauman yang dibikin, direka oleh orang-orang yang berfikiran kecil dan sempit, yang mau mempertahankan kuasa mereka berdasarkan keturunan dan warna kulit mereka. Inilah yang dikatakan prinsip moral, prinsip karamah insaniyah dan lita'arafu ini menjadi landasan dan prinsip perjuangan kita. Oleh demikian, yang kita lawan ini bukan sekadar UMNO sebagai satu parti, tetapi kerana keinginan mereka meneruskan satu faham asabiyah yang jijik, yang membawa kepada permusuhan antara kaum, yang meletakkan kaum Melayu atasan sebagai maha berkuasa, Melayu umum yang dipijak bersama dengan kaum-kaum lain dipijak di negara kita. Tetapi saya ingin memberi peringatan agar kita jangan keliru. Kalau benar kita anggap prinsip ini seperti mana diungkapkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, akhukum fil insaniyah, persaudaraan sesama manusia, maka itu yang kita kena tegakkan. Kita tidak boleh lawan fahaman perkauman sempit UMNO dengan mempertahankan fahaman kaum sempit, kaum-kaum atau suku kaum lain melawan kaum yang sempit ini. Maka saya ingin mengesyorkan di kalangan masyarakat Cina, masyarakat India, masyarakat Iban dan Karazan, kita juga harus meleburkan sikap dan perkauman yang sempit. Kita tidak mungkin menang kalau kita tidak dapat mengalahkan perkauman yang ada saki-baki di kalangan kita. Dan inilah yang diungkapkan akhukum fil insaniyah, persaudaraan tulen
di kalangan manusia. Yang diungkapkan oleh Kongfuce, dipopularkan oleh Han Suyin, Si Hai Se Ni Jie Xiong Di. Kamu ngapalah sebutan itu? 4 lautan terbentang luas, semua manusia bersaudara, kata Kongfuce. Ontre pulang orang balik tembak. Satu jiwa kerana kemanusiaan. Yang ini yang patut kita hafal. Bukan ketuhanan Melayu orang atasan lawan ketuhanan rakyat yang boleh dipijak. Bila mau kontrak, dipikir ketuhanan mereka. Bila mau pilihan raya, dikatakan ketuhanan Melayu. Sudah, kita mencipta sejarah hari ini. John Rawls mengungkapkan ini sebagai overlapping consensus. Kita adakan perbincangan yang panjang dan ucap terima kasih kepada pimpinan parti-parti dan rakan-rakan di semua peringkat. Kerana inilah kali pertama setahu saya dalam sejarah politik Malaysia di mana kita kemukakan dasar bersama Pakatan Rakyat yang jelas. Ini mampu dilakukan kerana kita dapat angkat generasi baru Melayu yang yakin, yang tidak rasa terpinggir. Ada keyakinan baru di kalangan generasi baru Melayu. Ada keyakinan baru di kalangan generasi baru Cina, India dan Iban. Kerana keyakinan baru inilah, new sense of confidence, maka kita dapat kemeterai satu dasar Pakatan Rakyat yang dibentangkan pada hari ini. Saudara-saudari yang hormati sekalian, prinsipnya, saya ulangi, pertamanya meleburkan dasar perkauman yang sempit. Kita tidak akan menang kalau kita terus dengan semangat usang dan juru mempertahankan sudut perkauman dan meninggalkan prinsip keadilan bagi semua. Keadilan bermakna masyarakat yang miskin, yang majoritinya masih Melayu dan Bumiputra, terpinggir, termasuk Cina di kota dan India di estate, mereka harus diberikan perhatian dan pembelaan sewajarnya. Dan ini sumpah kita kepada rakyat. September lalu, makalah Harvard Business Review menerbitkan kajian berjudul The Female Economy. Ketakjuban ekonomi bukanlah kerana kemarahan ekonomi India dan China ataupun kedua-duanya digabungkan kedua-duanya masih kecil berbanding dengan kekuatan ekonomi baru yang dikuasai oleh tenaga kaum hawa wanita di seluruh dunia. Pendapatan kaum wanita seluruh dunia untuk 2009 berjumlah